Air kerjoi. Canda hilang, ay. Canda ya, ay. Ini ada alam perbet tinggal di sini. Baju ni. Perbet. Siapa baju ni? Besar, ini pasir putih. Solon, ni, ay. Taruh ban, dah tujuh unit bang. Ondo sel lo ke keluar oli mega tiun kan? Anggo dah. Tambah aja ni John kan? Maten baik. Okay. Kampungan Cipayan kan? Tolong minit. Beri bang. Main-main open. Tolong minit lah. Jangan open. Bisa main lah. Alah, mama. Lanjut mana? Eh, dia betul. Alung-alung. Tahan. Dari nak kirim telefon.